Dadah. Then I did. That's what I was doing. Kalau luar tu tim lain, tim lain dalam tim lain. Tembak. Eh, cadon mati. Lagi berang, tembak. Ternyata. Splin, lalu splin bawah tu. Mega atas Iskra. Ni. Dalam bilik ni. Dia tengah tembak aku, Dia mat. Go. Ah, okay.
already. Tengah-tengah player. Haji dah.